Inilah Adam. Dia menghidapi penyakit gout. Cuba la Ia boleh membantu untuk mencegah pengkristalan asid urik dalam terapi gout. Ural, pengakali air kencing yang berkesan untuk gout. Hai, assalamualaikum. Anda sedang menonton Skilas Fakta. 6 Julai 2023 bersama saya Pia Ernadia. Ahli Parlimen Bacok Muhammad Syahid Che Sulaiman mendakwa tiket bas pulang ke Kelantan hari sebelum mengundi telah habis dijual berikutan kegairahan perantau pulang untuk mengundi pas. Syahid juga mendakwa tiket penerbangan pergi balik ke Kota Baru telah melonjak naik hampir RM1,000 seorang selepas pengumuman tarikh mengundi oleh SPR semalam. Situsera politik kepada Abdul Hadi Awang itu membuat dakwaan berkenaan semasa ceramah pakat pertahan Parlimen Bacok di Kampung Badak Bacok semalam. Bagaimanapun hasil simakkan Malaysia kini dalam talian mendapati apa yang didakwa ahli politik PAS itu adalah tidak benar. Setakat pagi tadi, beberapa laman tempahan tiket dalam talian menunjukkan masih banyak tiket bas disediakan dari Lembah Kelang, Johor dan Pulau Pinang ke Kelantan. Sementara itu, semakan di Google Flights pula menunjukkan beberapa syarikat penerbangan menawarkan harga tiket serendah RM500 untuk pergi balik antara Kuala Lumpur dan Kota Baru. Antara yang disenaraikan termasuk Malaysia Airlines berjumlah RM444 dan Malindo Air berjumlah RM326 untuk ke Kota Baru menjelang hari pengundian dan pulang ke Kuala Lumpur sehari selepas mengundi iaitu pada 13 Ogos. Shahir dalam respons segeranya di Twitter menegaskan hasil semakannya tiket bas ke destinasi kampung termasuk Bacok Petang semalam sudah habis dijual manakala destinasi ke Kota Baru menurut Shahir tiket bas semakin laju terjual Bekas pemimpin AMNO, Anwar Musa menegaskan anak lelakinya Afiq Amani tetap penyokong kuatnya walaupun kini berbeza parti. Malah Anwar juga yakin tidak akan berlaku pertembungan antaranya dan Afiq selaku Ketua Pemuda AMNO Keterih pada PRN nanti. Anwar ditemui media selepas ceramah mega Pakat Pertahan Kelantan peringkat Parlimen Bacok malam tadi. Bekas situsa Agung UMNO itu yang kini menjadi ahli PAS berkata demikian ketika diminta mengulas kemungkinan dia dan Afiq dicalonkan parti masing-masing. Dalam pada itu, Anwar berkata sebolehnya dia mahu memberi laluan kepada orang lama dalam PAS untuk dicalonkan berbanding dirinya yang merupakan ahli baru. Terdahulu, media melaporkan Ketua Penerangan UMNO Kelantan, Zawawi Osman mengesahkan nama Afiq diangkat sebagai calon di satu kerusi DUN. Sementara itu, Mursyidul Ampas Hashim Jasin dilaporkan berkata nama Anwar mungkin diletakkan dalam senarai calon yang akan dikemukakan kepada Majlis Syura Ulama PAS untuk tapisan. Sementara itu, Afiq menegaskan dirinya masih belum dikenali ramai untuk tampil menjadi calon pada PRN nanti. Afiq dalam satu kenyataan di Facebook memberitahu secara jujur, dia menyedari kedudukan sebagai ketua pemuda UMNO bahagian yang baru dilantik. Mengulas lanjut Afiq berkata, jika mahu menang di Kelantan, soal calon yang sudah terbukti hikmatnya dan yang dikenali pengundi memainkan peranan penting. Tambah Afiq lagi, jika BN serius mahu menang terdapat ramai lagi calon yang lebih layak selain darinya. Baik, berita seterusnya, Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal menyifatkan penyataan Rafizi Ramli untuk menjadi juri dalam sebuah program reality TV tidak pernah dibuat oleh mana-mana menteri sebelum ini. Justeru, Wan Faisal mempersoal Rafizi sama ada mahu menjadi artis ataupun menteri. Menulis di Facebooknya, ahli Parlimen Macang itu turut membidas Rafizi mengenai ekonomi Malaysia ketika ini yang disifatkannya sudah hancur. Program Realiti TV Innovaton adalah hasil kerjasama antara Mosti, Kementerian Ekonomi serta Astro. Program realiti itu akan memaparkan kemahiran dan idea inovatif dalam kalangan rakyat Malaysia bagi mencari penyelesaian isu berteraskan sosioekonomi. Selain Rafizi, barisan juri tetap program itu ialah Menteri Mosti, Chang Lee Kang dan artis terkenal Fazura bersama 100 juri awam yang terdiri daripada pelbagai latar belakang. Dalam perkembangan yang lain, Menteri Besar Sementara Selangor Amiruddin Syari tidak menyesal kerana tidak mengikut langkah syaritan bersama Azmin Ali. Walaupun pernah dilabel sebagai anak murid Azmin, Amiruddin memilih untuk setia dengan PKR kerana menghormati mandat rakyat. Beberapa minggu lepas diingatkan, ingat Amir, aku yang angkat kamu. Saya dah jawab dah. Hari ini dia kuat lagi, saya menyesal pilih Amiruddin. Saya nak bagi tahu, saya tak menyesal langsung tak ikut dia untuk certain move dan jadi pengkhianat. Sebab apa sesaudara? Sebab demi kemakmuran dan demi kestabilan negeri Selangor, saya YBH banyak rakan-rakan yang dulu dianggap pengikut beliau mengambil keputusan setia dengan parti dan hormat mandat rakyat demi kestabilan dan kehidupan rakyat negeri Selangor daripada saya gadai untuk ikut mana-mana individu. Dia bangkit pula. Kita kalah dengan Johor. Saya pun semak, semak, semak. Rupanya masa dia jadi Menteri Besar, investment negeri Selangor pernah capai 6-7 bilion saja paling rendah dalam tempoh 15 tahun Pakatan Harapan Negeri Selangor masa dia jadi Menteri Besar Negeri Selangor. Dia keluar daripada Menteri Besar, melonjak jadi 18 bilion. Tahun sebelum lepas itu, 17 bilion. Dia kata ini semua kerja dia. Masa tu dia jadi Menteri Ekonomi, dia tak buat apa yang dia fikir nak jatuhkan kerajaan, nak halang Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin dia halang, dia kianat, dia jatuhkan mandat rakyat. Hari ini dia putih mata, dia merah mata. Anwar Ibrahim, Perdana Menteri yang ke-10. PH dan BN dijadual melancarkan jentera pilihan raya peringkat negeri Selangor esok dengan kehadiran pemimpin utama parti-parti gabungan itu. Sebelum ini, pada 24 Jun lalu, pelancaran jentera PHBN gagal menjadi kenyataan apabila tiada kelibat pemimpin tertinggi gabungan tersebut. Menurut jemputan media yang dikongsikan, karnival perpaduan madani dan pelancaran jentera perpaduan itu akan diadakan di laman niaga Bandar Baru Bangi berhampiran Hotel Tenera. Antara mereka yang dijadualkan hadir ialah Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zaid Hamidi, Menteri Besar Sementara Selangor Amiruddin Syari dan Pengerusi AMNO Selangor Megat Zulkarnain Omar Din. Baik, dalam pada itu Perdana Menteri Anwar Ibrahim menegaskan keputusan MCA dan MIC tidak bertanding pada PRN yang akan datang tidak akan menjejaskan kesetiaan mereka kepada kerajaan. Pengurusi PH itu juga memaklumkan Presiden kedua-dua parti itu tetap akan menyokong pentadbirannya. Kedua-dua Presiden um, MIC dan juga Presiden MCA ada hubungi saya. Dan menyatakan bahawa peringkat ini mereka tidak akan menyertai tapi akan memberi sokongan. Dan uh, saya fikir itu tentu dalam ruang uh, kuasa barisan nasional. Tetapi saya ucap terima kasih kerana kesetiaan mereka membantu dan masih mempertahankan kedudukan kerajaan terperluan. Terdahulu MCI dalam satu kenyataan berkata parti itu akan memberi lebih penekanan kepada persiapannya menghadapi PRU 16 akan datang. Sementara itu, Setiausaha Agung MIC Arti Raja turut bersetuju dengan pendirian MCA untuk tidak menyertai PRN. Anwar bercakap kepada pemberita selepas menghadiri Persidangan Kesejahteraan Sosial Antarabangsa 2023 di Kuala Lumpur hari ini. Sementara itu, pengurusi BN Ahmad Zaid Hamidi menyifatkan keputusan MCA dan MIC untuk tidak bertanding dalam enam PRN bukanlah satu tindakan boykot. Namun saya uh... Uh, menghormati pendirian kepimpinan dua-dua parti itu dan uh, Barisan Nasional Dewan Tertinggi akan mengadakan mesyuaratnya pada uh, 10 bulan nanti yeah, kita akan uh, dapatkan percerahan daripada mereka dan saya tidak fikir uh, ianya adalah tujuan untuk melakukan pembuatan uh, Datuk Seri Dr. Senior Wika Chong sendiri hubungi saya malam tadi OMCA akan terus tetap komited uh, membantu semua jendera BN di 6 negeri begitu juga kenyataan yang dikeluarkan oleh uh, Akte Raja Sengsago MNC menyatakan perkara yang sama dan uh, kita akan lakukan koordinasi jentera pada mesyuarat jawat tinggi BN 10 uh, hari bulan nanti Sementara itu, Anwar menyifatkan perjumpaan antara dua bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad dan Muhyiddin Yassin bukan sesuatu yang baru. Menurut Anwar, kedua pemimpin itu bertemu untuk bersekongkol mempertahankan cara dan harta mereka. Bukan perkara baru, kita tahu bahawa kelompok itu akan tetap bersekongkol untuk pertahankan cara mereka dan harta mereka. Kita bertanggungjawab untuk menyelamatkan negara dan rakyat. Anwar mengulas lawatan pengurusi PN itu ke kediaman Mahathir malam selasa lalu yang berlangsung selama hampir dua jam. PRN yang melibatkan Kedah, Kelantan, Terengganu, Pulau Pinang, Selangor dan Negeri Sembilan dijalankan secara serentak dengan 12 Ogos ditetapkan sebagai tarikh pengundian manakala tarikh penamaan calon pada 29 Julai. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Pia Ernadia untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kini.tv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.